InsyaAllah tuan-tuan, pada malam ini itu kita nak baca satu tajuk, iaitu tajuk Babu Tahrimu Safal Al-Mar'atu Wahdaha. Tajuk nak ceritakan Imam Nawawi rahimahullah datangkan tajuk itu haramnya bagi berpuasa bagi orang perempuan bermusafir seorang. Seorang. Jadi Imam Nawawi rahimahullah datangkan beberapa hadis, terutama ada dua hadis saja dalam bab ni. Iaitu hadis yang pertama, hadis ini ma'ruf, tuan-tuan pun tahu kan hadis ni, iaitu an Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam la yahillu li imra'atin tu'minu billahi wal yawmil akhir tusafiru masiratan yawmil wa lailatin illa ma'a dhil mahramin 'alaiha muttafaqun 'alaihi. Daripada Abi Hurairah radhiyallahu anhu telah berkata, telah bersabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, la yahilu, tidak halal, tidak boleh, li imra'atin, bagi seorang perempuan ataupun wanita, tu'minu billah, yang beriman dengan Allah dan beriman dengan hari akhirat, hari kiamat maksudnya, tusafiru masiratan yaumin, iaitu dia bermusafir sejauh perjalanan satu hari satu malam. Masiratan yaumin walailatin, sejauh jarak perjalanan satu hari satu malam. Illa, kecuali, ma'adil mahramin alaiha, kecuali ada orang yang temannya. Itu dia kan, itu dia maksudnya, ada yang teman, suami ke contoh kan, adik-beradik ke contoh, teman. Itu yang pertama. Kita baca hadis ini dulu. Hadis yang kedua, wa an Ibn Abbas radhiyallahu anhuma annahu sami'a an-nabiyya sallallahu alaihi wasallam yaqulu la yahluwanna rajulun bi imra'atin illa wa ma'a dhul mahramin wa la tusafiru al-mar'atu illa ma'a dhul mahramin. Faqala lahu rajulun, ya Rasulullah, inni imraati kharajat hajatan wa inni uqtubtu fi ghazwati kadha wa kadha, qala intalik fahajju ma imraatik, muttafaqun alaih. Daripada Ibn Abbas radhiyallahu anhuma, sesungguhnya dia telah mendengar daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam telah bersabda, apa dia, la yahlawunna rajulun bi imraatin, jangan kamu yahluwanna, jangan berdua-duaan. Maksudnya jangan berdua-duaan. Rajulun bi imra'atin, seorang lelaki dan seorang perempuan. Jangan berdua-dua. Maksudnya tentu dalam satu bilik tu, yang bukan mahram tu, lelaki perempuan dalam satu bilik saja. Jangan, kata Nabi. Ya, jangan. Illa wa ma'adhuhma, kecuali ada suami dia ke kan. Tu dia. Yang haram nikah dengan dia, tu ada situ. Jangan berdua-dua pun tak boleh tuan-tuan kan, berdua tak boleh, walaupun satu bilik ke apa tak boleh duduk. Kerana apa tuan-tuan? Kerana dikhuatiri syaitan ataupun iblis akan masuk ke dalam tu. Cantik kata seorang tu, oh, boleh lah macam tu, dia dah asuk dah kan, walaupun pakai kopior, kita kopior kan, takut juga betul. Iman kita ni tak kuat tuan-tuan kan, iman kita ni kadang-kadang boleh naik boleh turun disebabkan maksiat. Tengok ada perempuan sebelah, alamak, cantik pula contoh kan, misal contoh. Boleh iman kita ni, kita tak tahu tuan-tuan. Jangan cakap kan kita tak tahu keimanan kita ni. Kadang-kadang boleh jatuh drop terus. Bila jatuh drop tuan-tuan, ini tugas iblis syaitan ni. Dia hasut. Bukannya orang nampak, kata dia. Alah, orang tak nampak. Dia tak fikir Allah Ta'ala nampak kan. Bila dah ada dalam otak dia tu macam-macam maksiat, benda maksiat kan, dia akan lupa semua. Sebab tu kata Nabi nasihat, la yahluwanna rajulun bi imra'atin, jangan berdua lelaki dan perempuan. Tu dia. Kecuali ada yang zuh mahramin. Wala tusafiru mar'atu illa ma'adhil mahramin, dan jangan kamu bermusafir seorang perempuan kecuali dengan mahramnya. Faqala lahu rajulun, tiba-tiba ada seorang lelaki bertanya, ya Rasulullah, wahai Rasulullah, Inni imra'atin kharajat hajatan, sesungguhnya perempuanku ataupun istriku keluar ni ada hajat. Wa inni uktubittu fi ghazwatin, dan aku ni ditugaskan untuk berperang. Fi sabilillah, wahai Rasulullah. Macam mana ni? Isteri dia nak keluar pergi tempat lain, kan, seorang-seorang nak musafir tempat lain, ada hajat. Tetapi lelaki ni ada nak pergi perang. Ketika tu isteri dia nak pergi mengerjakan haji ketika tu. Apa kata Nabi? Qala intalik fahujja ma imraati, pergilah haji bersama-sama dengan isteri kau. Nabi tak suruh pergi perang. Nabi tak suruh pergi perang, tapi pergilah bersama mengerjakan haji bersama dengan isteri kau. Jadi sini saya nak kongsi, saya dapat ambil iaitu mengenai fatwa-fatwa mengenai safar, iaitu bermusafir. Secara umum tuan-tuan, kalau dalam hadis ni secara umumnya nak ceritakan bahawa kalau seorang perempuan tu bermusafir seorang diri satu hari ke dua hari ke tuan-tuan, secara umum tak boleh, secara umumnya. Kenapa? Kerana ulama' mengambil berat kerana dia seorang perempuan. Bila seorang perempuan ni pampalang tuan-tuan kan, pendek akalnya, kan, tak kuat mana kan contoh atau perempuan ni. Jadi kalau kena contoh kena kacau kena apa, itu yang bahaya, takut, ataupun kena ditipu ke. Sebab tu dalam hadis ni nak cerita, ulama mengatakan bahawa dalam hadis ni kan elah dia sebabnya berlaku. Sebab apa? Sebab keluar musafir tu, contoh zaman dulu kan, naik unta, naik kuda kan, sebelum tu kan, macam kita baca doa kan, apa ni kita dah bincang doa nak pergi musafir kenapa kan tu. Jadi ceritanya dia nak pergi musafir tu jauh seorang diri naik unta, bayangkan berbulan-bulan. Bila berbulan ni kepayahan, kesusahan yang dilalui oleh seorang perempuan tuan-tuan. Tu elah, mungkin ulama kata elah dia sebab tu. Katakan tak boleh. Tetapi pada zaman sekarang ni boleh ke tak? Zaman sekarang, sebab ada kereta sekarang kan, ada tu kan, ada kereta, ada tu. Tetapi di sini mengatakan bahawa walaupun ada kereta ke apa, tak digalakkan, mesti bawa adik ke contoh suami. Kalau takut kereta rosak ke, siapa tahu kan, kereta ke tangan orang lain ke, siapa tahu. Kena mesti ada bawa orang temankan dia. Jangan tak ada. Bawa teman pula. Orang teman pula nak bawa, kata ulama, jangan bawa budak kecil. Kenapa jangan bawa budak kecil? Sebab dia tak tahu kalau apa-apa berlaku, tayar pancit ke apa sama nak buat. Kan? Jadi orang yang balik, orang yang berakal, lebih baik, lebih aula kita bawa teman. Kan? Atau teman kalau nak bermusafir jauh kan, satu hari satu malam kan. Kena jauh. Jadi kena tu. Sebab tu ulama memikirkan tentang hikmah dia ataupun elahnya supaya tak digalakkan seorang perempuan tu bermusafir seorang diri. Kalau kita daripada akal tuan-tuan, memang betul tuan-tuan kan. Takkan seorang pergi, sanggup tuan-tuan kata apa ni contoh isteri tuan-tuan ke anak perempuan tuan-tuan pergi seorang-seorang. Kan pergi, sampai kan. Contoh. Sanggup tu. Mesti ada yang teman. Contoh ada kawan ke apa, mesti ada yang berteman dan bukan seorang diri kan, seorang diri. Di sini ada pandangan pula mengatakan jika mengikut mazhab. Jadi di sini kata bagi mazhab Hanafi dan mazhab Hanbali melarang secara mutlak wanita melakukan safar tanpa mahram. Ini pendapat ni. Dia kata tak boleh. Tak boleh. Kalau pendapat Saudi lagi ketat. Walaupun naik kereta, walaupun naik perempuan, apa ni, naik bas ke, naik kereta api ke, seorang diri tak. Tu ketat. Ketat. Tu dia. Yang kedua bagi pendapat Imam Mazhab Syafi'i mengatakan membenar secara mutlak wanita melakukan safar tanpa mahram. Boleh, tapi ada syarat dia. Ada syarat dia. Bagi mazhab Maliki serta pandangan yang kuat dalam mazhab Syafi'i, Dia kata terbagi kepada dua bahagian, yaitu melarang wanita melakukan safar tanpa mahram sekiranya safar itu bukan keperluan, dan membenarkan melakukan sekiranya ada keperluan sama ada bersama rombongan dengan wanita yang lain yang terjamin, keselamatannya, baru boleh. Itu dia, baru boleh. Bagi fuqaha untuk yang mengerjakan haji pula, tadi musafir biasa, untuk mengerjakan haji pula ulama ada perpandangan. Antara ulama yang mengatakan haram bagi berbuat kerja haji, ada seorang saya contohkan, dia kata haram itu bagi pendapat itu mesti Saudi lah tu. Dia kata tak boleh, kan? Tapi saya dengar dengar sekarang kata boleh pula. Dulu kata tak boleh. Tak boleh. Itu bagi pendapat di belah-belah sana, kan, di Saudi. Dia kata mantap tak boleh. Tetapi kalau pendapat lain mengatakan boleh. Hukum safar tanpa mahram adalah haram dengan syarat, dia kata menggunakan pengangkutan yang selamat seperti kapal terbang ataupun bersama dengan wanita lain yang seqah, perempuan yang temannya. Kalau dia gaji contoh, dia gaji boleh, tapi berteman dengan perempuan boleh, dengan syarat izin suami tak izin tak boleh. Itu dia. Dengan syarat yang kedua pula, yang pergi tu wanita, kan, yang seka. Masuk seka ni maksudnya dipercayai, yang dipercayai maksudnya dia tak menipu perempuan ni maksudnya. Itu dia yang dipercayai. Itu dibolehkan, dibolehkan pergi mengerjakan umrah. Lepas tu yang ketiga pula mengatakan bahawa dia minta izin suami, lepas tu pergi dengan yang seka, kaum wanita, kan, ramai-ramai 2, 3 orang, 4 orang, kan, pergi pun boleh. Dikatakan boleh, dengan syarat ada ni. Kalau tak ada ni, maka haji ni tak boleh tu. Kalau pergi seorang je tak boleh, ditakuti. Sebab tu pergi rombongan, kan, ramai-ramai, kan, contoh rombongan, jaga di antara satu sama lain. Tu tak apa. Tu dia. Kalau tak diizin suami tak boleh pergi, walaupun pergi gitu, kan, tapi mesti minta diizin dengan suami baru diboleh kata-kata pergi. Itu nak ceritakan tentang tentang bagaimana bermusafir kalau tanpa mahram, tu saja. Tapi ala kulli tuan-tuan, bagi kita mazhab Syafi'i mengatakan boleh dengan syarat-syarat macam itulah. Boleh, kan, ada wanita yang sekra, kan, pergi aman, tidak ada dekat sana ada peperangan, baru boleh, baru dikatakan boleh. Tapi bagi pendapat bagi Imam Ahmad bin Hanbal, kan, di antaranya ataupun di Saudi kata tak boleh, walaupun naik kapal terbang mesti bawa juga satu mahram dia. Itu saja. Oleh hal kita ambil yang tengah-tengah. Selagi ada yang perempuan seka kita boleh pergi, dengan syarat minta izin suami. Jadi rasa setakat itu saja. Mudah-mudahan tuan-tuan dapat faham dan kita sama-sama dapat amalkan. Mudah-mudahan kita akan diberkati oleh Allah Subhanahu Wa Taala, insya-Allah.